Dua orang anggota penguat kuasa Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL cedera selepas diserang oleh penjaja tidak berlesen ketika menjalankan tugas pemantauan di Bazar Ramadan dan ITV3 semalam. Di BKL dalam satu kenyataannya berkata, pihaknya memandang serius tindakan provokasi yang mendatang kekeciran terhadap anggotanya. Dalam dua insiden berasingan semalam, dua anggota penguatkuasa di BKL telah dicederakan oleh penjaja tidak berlesen di Jalan Tungku Abdul Rahman dan Jalan Benteng. Susulan kejadian itu, dua laporan polis telah dibuat bagi tindakan lanjut. Jelas kenyataan itu lagi, peluang untuk menjaja di pasar Ramadan dan ITV3 telah dibuka secara adil kepada semua pihak yang berminat dan memenuhi syarat yang ditetapkan. Kata sewaan tapak yang sangat berpatutan juga telah diberikan bagi membolehkan penjaja mendapatkan lesen sah untuk berniaga di pasar Ramadan. Keberadaan penjaja di lokasi yang tidak dibenarkan boleh menyebabkan kesesakan lalu lintas, menghalang laluan pejalan kaki, isu pengurusan sampah serta kebersihan makanan. Sebelum sebarang tindakan diambil, petugas TPKL akan memberikan teguran dan notis kepada mereka yang didapati melanggar peraturan. Tindakan penguatkuasaan hanya dilaksanakan apabila individu yang terlibat tidak mengendahkan teguran yang diberikan dan terus beroperasi secara tidak sah. Terdahulu, satu video tular di media sosial menunjukkan seorang penjaja berkelut dengan beberapa anggota penguatkuasa di BKL ketika operasi dijalankan di Ibu Negara. Dalam rakaman tersebut, kelihatan seorang penjaja wanita dilihat menjerit dan meronta-ronta ketika tiga anggota penguatkuasa wanita cuba menenangkannya. kali kat kapal ni hey awak buat kan nak buat je Okey. Ah. Uh, aku nak cakap sikit lah eh. Kenapa benda ni selalu berlaku? Maksud aku uh, tempatan yang dah diberi amaran tapi masih berniaga. Eh? Sebab di BKL ni, eh, pihak berkuasa tempatan ni, bila mereka ambil tindakan sita atau rampas, eh, dia mesti ada amaran dulu hmm. tu. Mesti ada amaran, denda dan sebagainya. Baru sita tu. Sebelum sitaan tu Dia mesti ada amaran Ya eh? So kenapa peniaga tempatan ni Dia tetap akan berniaga Walaupun dah Diberi amaran Apa punca ni Bagi aku di, uh, Pihak berkuasa Perlu Tangani lah Benda ni Tangani dengan Dengan baik lah Untuk menyalakan Perkara ni berlaku Dan terus berlaku Dan terus berlaku Eh Sebab tak ada jalan penyelesaian Dan akhirnya Menganaya perniagaan Menganaya rakyat Malaysia tu sendiri Eh So, maksud aku, jalan penyelesaian yang sepatutnya diambil amaran dan juga sediakan tempat mereka berniaga. Betul tak aku kata. Selagi uh, mereka tak disediakan tempat berniaga, eh maksudnya bila bila pihak penguasa tindakan bagi amaran eh di, tidak dibenarkan berniaga di kawasan tersebut eh so uh, suggestkan dia, suggestkan peniaga tersebut di mana yang dibenarkan eh dan minta dia mohon lesen. Eh, supaya dia tak dia tak berniaga di kawasan tersebut juga. Ah ha, maksudnya peniaga, kita kena faham juga kan? peniaga ni dia tak ada punca pendapatan je, tak ada punca pendapatan. Mana mungkin dia nak berhenti daripada berniaga betul? Mana mungkin. Ha, itulah maksud aku tak mungkin mereka akan Berhenti dan tidak berniaga Itu tak mungkin lah So mereka akan terus berniaga So bagaimana jalan penyelesaian dia Sediakan tempat dia berniaga bagi amaran dan sediakan tempat dia berniaga supaya dia boleh mencari pendapatan so itu adalah jalan yang terbaik eh? daripada kita ambil tindakan sitar lepas tu dia tak boleh berniaga